Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kali ini saya akan menunjukkan tutorial bagaimana dengan mudahnya guru-guru boleh memantau kehadiran murid dan murid mudah sahaja untuk mengisi kehadiran ketika PdPR. Jadi apps yang saya gunakan adalah Surveyheart. Oleh itu guru-guru pertama sekali hendaklah install di Play Store. Ejaan dia ialah Surveyheart, Surveyheart. Kemudian inilah ikon Surveyheart dan tekanlah perkataan install di sini di tempat open ni. Saya dah install, so dia keluar open. Okay, bila kita dah install dan kita pergilah kepada ikon Surveyheart tadi, kemudian kita boleh pilih mana-mana email yang kita nak gunakan yang ada di sini ataupun kita boleh add account. Okay, contoh sekarang saya pilih account ini dan saya tekan OK. Kemudian dia akan keluar sama ada kita nak guna forms ataupun quizzes. Sekarang saya akan pilih form lah sebab saya nak buat borang kehadiran. Tekan form dan diberi beberapa pilihan template yang ada. Okay, kita boleh pilih template tersebut ataupun kita buat borang yang kosong. Jadi saya akan tekan dekat perkataan create blank form. Tekan di sini. Okay, kemudian kita diminta untuk mengisi title. Jadi kita boleh letak nama kelas. Contoh 1 Al-Farabi. Dan description kita boleh buat kemudian bila kita dah type title dengan description, kita boleh tekan perkataan tambah. Bukan perkataan, ikon tambah ni ya. Okay, kemudian kita kena pilih kita nak murid-murid jawab dalam bentuk apa. Jadi saya cuma pilih untuk nama. Murid hanya jawab dalam perkataan short answer. Jadi kita pilihlah short answer. Okay. Okey. Kemudian kita kena pilih required. Maknanya murid mesti isi borang ini. Dan untuk tambah ruangan soalan lagi, kita boleh tekan di butang tambah ni dan kita boleh pilih juga untuk apa. Selepas nama, okey, kita mungkin nak buat tarikh. Kita boleh pilih date dan tulislah perkataan tarikh. Okay, dan tekan juga butang required. Okay, dan yang ketiga kita nak tambah lagi. Nak tambah contohnya kita nak suruh murid tulis masa. Okay, tekan masa. Yang tekan juga required. Required maknanya murid mesti isi ketiga-tiga soalan yang kita tetapkan. Okay, kemudian kita pergi ke tekan butang submit. Dia akan keluar seperti ini dan kita boleh tukar tema kita punya borang. So boleh pilih di mana-manalah yang kita ada. Contoh 1 Al-Farabi. Boleh dan kita mesti tekan allow multiple respond di sini. Sekiranya kita tak tekan allow multiple respond, murid tersebut hanya boleh isi satu hari sahaja.
hari esok, hari lusa, hari tulat, murid dah tak boleh isi borang ini. Jadi kalau kita tekan allow multiple response, murid-murid boleh isi banyak hari. Bila kita dah siap isi yang ini, kita boleh tekan butang submit. Pastikan mesti tekan butang submit. Kalau tak tekan, maknanya borang kita tak akan jadi. Tekan butang submit, maka diberikan juga link. Di sini kita boleh copy link. Kita tekan butang copy dan kita boleh copy ke mana-mana grup Telegram ataupun grup WhatsApp. Okey, dah siap. Kita back balik. Sudah jadi satu borang. Dan mungkin kita nak tambah kelas lain lagi. So, kita boleh tekan je borang yang kita buat tadi dan kita tekan duplicate form. Jadi, kita hanya tukar nama. Contoh. Razi. Okey. Dah siap. Dan bila dah siap tukar nama, kita hanya submit dan kita boleh tukar change pin. Contoh kita nak tukar nama satu Arazi, so kita boleh pilih di sini satu Arazi dan tekan right dan apply. So, bila tekan butang submit dan kita boleh copy link dan hantar link kepada kelas yang kita nak. Setiap satu borang ada link tersendiri. Contoh satu Al-Farabi ada link tersendiri, satu Ar-Razi ada link tersendiri. Jadi, kalau borang ini dah siap, kita nak tekan link, kita tekan je nama kelas tu dan kita tekan butang share. So, kita boleh share link. Okey, jadi guru-guru yang hendak melihat respon, boleh lihat respon dengan tekan view respon. Sekarang tak ada respon lah sebab belum diisi borang kehadiran ini. Dan atas ini kita ada perkataan form status. Sama ada kita boleh aktifkan form ini ataupun diaktifkan. Kita tekan sahaja di sini. Kalau tekan sini akan jadi inaktif dan tekan semula jadi aktif. Apa kegunaan aktif ni? Aktif ni maknanya kita boleh tutup borang kehadiran mengikut masa yang kita tetapkan. Contohnya, kalau kita tetapkan borang kehadiran ini hanya boleh diisi daripada pukul 7 pagi sehingga pukul 5 petang. Jadi pukul 5 petang kita tutuplah. Esoknya pukul 7 pagi kita boleh buka semula. Tapi kalau tak nak tutup pun tak apa, terpulang kepada guru-guru. Okey. Jadi sekarang saya nak tunjuk borang yang murid dah isi. Contoh, ini adalah contoh kelas yang telah saya lakukan bersama rakan-rakan saya. Jadi kita boleh cek contoh satu Al-Farabi ni. Sekarang dah ada 104 orang. Jadi kita boleh view borang ini, melihat nama-nama murid yang ada, tapi dia akan bercampur lah daripada hari first kita buat tu sampai hari ini dia akan bercampur. Jadi macam mana cikgu nak lihat dengan lebih mudah? Cikgu boleh kira je lah, ikut murid dia ada today, dia ada tarikh di sini lah. Kemudian untuk kita lihat ini tarikh dan ini adalah masa. Cikgu boleh download borang ini dalam bentuk PDF ataupun Excel. Contoh saya pilih Excel. Dan kalau cikgu nak tengok ikut hari, cikgu nak simpan ni ikut hari, cikgu boleh filter borang Excel ini. Boleh filter borang Excel. Itu itu sahaja. Kita lihat pula macam mana murid nak mengisi borang ini. Sebagai contoh,
contoh, saya hantar link ini kepada murid. Okey, isi kehadiran. Dan murid, macam mana murid nak isi pula? Murid hanya tekan butang link yang telah dikongsikan dan tekan Chrome ataupun apa sahaja yang keluar di paparan tu, dan kita boleh, dan murid boleh start isi. Okey, murid isi nama penuh, awas, tarikh. Kita hanya tekan set saja sebab dia automatik akan pilih tarikh, dan kita tekan set sahaja sebab memang automatik ada masa, dan tekan submit. Itu sahaja yang murid perlu lakukan. Murid-murid tak perlu install pun aplikasi ini di dalam handset, ya. Okay. Dan sekarang kita boleh lihat hasil yang murid dah isi tadi. Okey, lihat ya, sekarang dah ada satu respon. Sebagai tambahan, Surveyheart ni bukan hanya boleh kita lihat di handset, kita juga boleh pergi lihatnya di dalam laman web melalui desktop ataupun laptop. Type sahaja Surveyheart. So kita boleh log in menggunakan email yang sama yang kita gunakan di dalam handset kita. So kita boleh lihat di situ, dan kita boleh download juga borang dari situ. Supaya senang, kita boleh simpanlah tiap-tiap bulan, kita boleh simpan borang tersebut untuk rujukan kita di masa akan datang. Itu sahaja perkongsian saya kali ini. Moga ianya bermanfaat, dan jangan lupa tekan butang subscribe. Okey, itu sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.